Assalamualaikum, saya Zul daripada Komponen dan DIY Malaysia. Hari ini kita akan sambung lagi dengan tutorial sistem kuasa solar hybrid sistem 12 volt. Dalam video yang lepas saya dah tunjukkan pada tuan-tuan step by step untuk pasang sistem kuasa solar ni, dan video tu memang beginner friendly. Tuan-tuan yang tak pernah pasang lagi sistem kuasa solar pun tuan-tuan boleh follow video tu. Dan daripada video yang lepas kita tak sempat lagi nak test sistem yang kita dah pasang ni. Jadi untuk hari ni kita akan sambung lagi untuk kita test sistem kita ni. Kita akan sambungkan kepada solar panel. First test kita akan sambungkan kepada 3 keping solar panel 400 watt, dan second test kita akan sambungkan kepada 4 keping solar panel 400 watt. Jadi total solar array pada hari ini adalah 1600 watt. Cuaca hari ini tak adalah cerah sangat tapi tak hujan. Yang dalam video lepas kita dah pasang tu, pemasangan pun siap dah lewat petang, kemudian baru lepas hujan pula tu. Jadi kita langsung tak dapat nak charge bateri ni daripada solar panel. Hari ni harap-harap kita dah boleh lah kita test dan kita akan dapatlah power daripada solar panel untuk charge bateri. Dan sebenarnya saya rasa tak perlulah saya tunggu situasi ataupun cuaca yang cerah sangat, sebab inilah realiti dalam pemasangan solar. Kadang-kadang cuaca cerah, kadang-kadang mendung. Dekat sini kita ada 4 keping solar panel, tapi untuk test yang pertama kita akan test dulu dengan 3 keping solar panel. Sebab apa 3 keping? Berdasarkan kiraan yang kita buat dalam video yang lepas, minimum kita perlukan adalah 3 keping. Kalau tuan-tuan masih ingat lagi, minimum voltage untuk start charging dengan kita punya inverter ni adalah 130 volt. Maksudnya kalau kita dapat kurang pada 130 volt, dia tak akan start charging bateri. Dan kalau ikutkan, kalau kita sambungkan 3 panel ni secara siri, kita akan dapat 135 volt. Jadi kita akan test dulu dengan 3 keping solar panel. Kalau tak cukup, tak charging juga, baru kita akan sambungkan dengan 4 solar panel. So total kita akan dapat 180 volt lah. Jadi bagi tuan-tuan yang masih baru lagi dekat channel ni, yang baru jumpa video ni, tuan-tuan kena tengok dulu video yang lepas. Kalau tak, tuan-tuan tak akan faham apa yang kita akan buat hari ni. Okay, hari ni sebenarnya kita nak buat testing saja. Video lepas kita dah pasang, tak sempat nak test. Hari ni kita akan test saja. Dan untuk cara nak pasang dan apa pengiraan semua ni, tuan-tuan boleh tengok dalam video sebelum ni lah. Saya akan letakkan link dekat sini lah. Tuan-tuan boleh tengok link kat atas ni. So untuk ni kita akan hidupkan inverter. Sebelum kita nak upkan breaker solar panel ni, kita akan test dulu. Kita nak tengok berapa volt yang kita dapat daripada 3 keping solar panel tadi. Pastikan breaker dalam keadaan off. Kalau kita tak turunkan breaker ni, kita tak akan dapat bacaan yang betul. So dekat sini kita cuma dapat 122 volt. Jadi kalau kita test juga dengan 3 keping solar panel ni, memang tak akan charging juga. Sebab hari ni cuaca pun taklah cerah sangat. Walaupun sekarang ni pukul 2 petang, 2.30 petang. So nampaknya kita kena test terus dengan 4 keping solar panel lah untuk dapat lebih pada 130 volt. Saya rasa kalau 3 keping solar panel ni, waktu panas terik mungkinlah kita akan dapat lebih pada 135 volt. Tapi dalam keadaan cuaca macam ni memang takkan mampu untuk dapat lebih pada 130 volt lah. Jadi nak tak nak ni kita kena sambungkan juga kepada solar panel kita yang keempat. So sekarang kita total ada 4 keping solar panel. Maksimum output power adalah 1600 watt. Dan sambungan panel ni semuanya secara siri. Inilah salah satu kelebihan kita gunakan high voltage input daripada solar panel. Sebab sambungan panel kita boleh buat sambungan secara siri saja. Kalau kita gunakan low voltage, maksudnya panel ni akan sambungkan secara parallel, secara selari. Dan kita kena tambah pula combiner. Dan size kabel pun kena size kabel yang lebih besar sebab jumlah current semakin tinggi. Untuk ni high voltage panel ni, high voltage, low current. Jadi kita boleh gunakan kabel yang lebih kecil. Dan kalau untuk pemasangan sistem yang besar, memang tuan-tuan akan nampak perbezaan yang ketara bila kita running high voltage ni dari segi kos kabel. Kita test lagi sekali, kita tengok kita dapat berapa volt. Okay, sekarang kita dah dapat 162 volt. Jadi kalau saya upkan breaker ni, sepatutnya dia akan start charging. Kita upkan breaker untuk solar panel tadi untuk kita buat sambungan antara solar panel dengan inverter. Kita akan tunggu. Okey, dah nampak lambang simbol solar panel tu. Tapi dia belum start lagi charging dan sepatutnya dia akan start charging. Sebab tadi kita tengok kita dapat 162 volt daripada solar panel. Dan minimum voltage untuk inverter ni start charging adalah 130 volt. Okey, dah start charging dah. Kita tunggu sekejap. Kemudian kita akan tengok berapa watt kita dapat daripada solar panel tadi. Kita nak tengok PV dulu.
Okey, sekarang kita dapat 465 watt saja daripada solar panel. Current 32 ampere. Ini current yang masuk tengah cas bateri sekarang 32 ampere. Daripada PV terdapat 3.1 ampere. Untuk solar panel tu, satu keping solar panel maksimum power, maksimum current adalah 11 ampere. Tapi kita cuma dapat 3.1 ampere lah sebab cuaca agak kurang cerah. Bagi saya ni pun dah cukup baik sebab sekarang ni bukanlah cuaca terik sangat, matahari memang tak terang sangat pun, agak mendung walaupun sekarang ni pukul 2.30. Okey, untuk testing hari ni, walaupun jumlah power yang kita dapat ni agak rendah memandangkan cuaca agak mendung sebenarnya hari ni, taklah terang sangat. Tapi yang pastinya kita dapat confirmkan untuk kiraan kita yang kita buat hari tu, berdasarkan kiraan tu kita tak boleh gunakan 3 keping solar panel, kita kena gunakan 4 keping solar panel. Kalau waktu tengah hari memang betul-betul panas, cuaca cantik, mungkin 3 panel cukup untuk start charging. Tapi kita kena ambil kira juga pada waktu awal pagi dan juga lewat petang, dia tak akan cas langsung. Jadi bagi saya, kalau kita nak selamat, kita nak sistem ni berfungsi dengan optimum, memang kita kena gunakan 4 keping solar panel jugalah. Dan semakin banyak solar panel yang kita gunakan, dia akan lebih awal start charging pada awal pagi dan dia akan stop charging lewat petang. Dan untuk sistem ni, sebab sambungan solar panel adalah secara siri, jadi mudah kalau kita nak tambah solar panel, pasang saja solar panel kat sebelah ni, kemudian kita buat sambungan secara siri. Cuma kena pastikan total voltage pada solar panel tak lebih pada 450 volt. Dan tentang power, walaupun ikut spek pada inverter tu, maksimum power pada solar panel adalah 2000 watt. Tapi sebenarnya kalau kita pasang lebih pada 2000 watt, tak ada masalah. Yang penting tuan kena pastikan input voltage daripada solar panel tak lebih daripada spek, tak lebih pada 450 volt. Sebab seperti mana yang kita tahu, solar panel ni bergantung pada kecerahan matahari. Pada awal pagi, kalau kita pasang lebih pada 4 keping solar panel ni, dia akan lebih awal start charging dan pada waktu petang dia akan lambat stop charging. Mungkin pukul 7 petang masih lagi charging. Itulah konsep dalam solar panel ni, dan yang paling penting tuan-tuan kena pastikan voltage, input voltage pada solar panel tak lebih pada spek yang ada pada inverter. Tentang power tak ada masalah sebab konsep solar panel ni, inverter akan draw seberapa banyak current yang diperlukan. Dan solar panel ni dia tak akan push current, dia cuma akan sediakan, dia akan provide berapa current yang dia boleh bagi, dan inverter pula dia akan draw current berdasarkan keperluan semasa. Dan tuan-tuan jangan takut kalau kita overpower, maksudnya kita pasang solar panel dengan watt yang lebih tinggi, tapi yang tuan-tuan kena tengok betul-betul adalah voltage. Voltage jangan lebih. Kalau kita sambungkan lebih pada input voltage yang sepatutnya, lebih pada 450 volt, inverter kita akan rosak. Itu saja yang tuan-tuan kena jaga. Lebih power tak ada masalah, tapi jangan lebih voltage. Okey tuan-tuan, setelah ditenung pasal solar hybrid 12 volt ni, ada kelebihan, ada kekurangan juga. Kalau kelebihan, contohnya kalau tuan-tuan nak buat sistem untuk backup power UPS mode, seperti contoh tuan-tuan ada bela ikan yang perlukan oksigen dan tuan-tuan nak buat backup power sama macam UPS, inverter ni memang perfect sebab kita cuma perlukan sebiji bateri saja 12 volt. Dan kalau nak kapasiti lebih besar, nak dia punya backup time tu lebih lama, tuan-tuan gunakan 2 biji bateri paralel untuk sistem 12 volt. Cuma masalah yang saya nampak dekat inverter ni, yang pertama dari segi solar panel. Kalau tuan-tuan masih ingat, berdasarkan kiraan kita, kita cuma perlukan 800 watt solar panel. Tapi masalahnya dengan inverter ni, dia perlukan 130 volt. Kalau 2 keping solar panel, kita cuma dapat dalam 90 volt maksimum. Tapi disebabkan nak bagi cukup 130 volt tu, kita terpaksa gunakan 4 keping solar panel, dah 1 kali ganda lebih daripada yang sepatutnya. Sepatutnya berdasarkan kiraan yang kita buat dalam video yang pertama hari tu, kita cuma perlukan 800 watt saja. Jadi kita dah ada pembaziran 2 keping solar panel, kita dah bazir 800 watt kalau berdasarkan kiraan lah. Dan lagi satu, kalau kita nak gunakan inverter ni dekat rumah, sama ada rumah di kebun ataupun rumah tuan-tuan, saya rasa kurang sesuai sebab maksimum output power cuma 1500 watt. Kalau kita gunakan sistem 24 volt, biasanya dia punya maksimum output antara 3000 watt ataupun 3500 watt. Saya rasa lebih sesuai lah. Untuk yang ni, saya rasa dia lebih sesuai untuk peralatan yang dia punya penggunaan tenaga tu rendah, di bawah 1500 watt, tapi untuk tempoh masa yang lama. Contoh macam kalau kita nak buat untuk backup power untuk pump oksigen sistem ternakan lah, yang tu memang sesuai. Tapi kalau nak guna kat rumah ni, kalau 1500 watt ni saya rasa macam agak terlalu rendah sangat.
Dan dia punya kelemahan yang paling ketara adalah dari segi jumlah solar panel. Sepatutnya guna 2 keping, dah terpaksa guna 4 keping sebab nak bagi cukup voltage saja. Jadi saya rasa kalau untuk rumah kebun, mungkin lebih sesuai kita gunakan sistem 24 volt. Sebagai contoh, macam berdasarkan kiraan tu, saya dah set saya perlukan jumlah tenaga 4800 Wh 4 biji bateri. Jadi kalau kita nak tukar pada sistem 24 volt, tak ada masalah, kita boleh gunakan juga 4 biji bateri. Kita buat series dan juga parallel. So kita akan dapatlah sistem 24 volt dengan kapasiti 200 mAh. 24 darab dengan 200 mAh dapat juga 4800 Wh. Dengan sistem inverter 24 volt kita akan dapat output yang lebih tinggi, mungkin 3000 watt. Jadi saya rasa kalau sistem 24 volt dengan maksimum input voltage pada solar panel 100 volt lebih sesuai dengan kiraan yang kita buat. Sebab kalau kita buat kiraan hari itu, kita perlukan 2 keping solar panel 800 watt. Maksimum output voltage adalah 90 volt. Untuk yang ni dia ada juga dia punya kelebihan, macam saya cakap tadi lah, kalau tuan-tuan nak buat sistem untuk backup power, boleh gunakan yang ni, boleh gunakan sebiji bateri ataupun 2 biji bateri. Ataupun kalau tuan-tuan nak pasang dekat camper van. Sebab camper van sistem bateri adalah sistem 12 volt. Cuma untuk bahagian charging, tuan-tuan kena gunakan external MPPT solar charge controller untuk charge bateri. Bahagian output kita gunakan inverter ni, sebab dalam inverter ni dia ada charger. Jadi tuan-tuan bila dah sampai dekat camper park ataupun tempat yang memang ada AC output, AC power, tuan-tuan boleh gunakan bahagian AC ini untuk charge bateri tu. Dan sebenarnya untuk pemilihan inverter ni, tuan-tuan kena sesuaikan dengan keadaan. Untuk inverter ni, walaupun dia tak sesuai kita gunakan dekat rumah kebun, tapi dalam situasi tertentu, contoh dalam camper van, dia sesuai. Jadi kalau tuan-tuan nak pilih inverter ni, tuan-tuan kena sesuaikan dengan keperluan dan dekat mana tuan-tuan nak gunakan. Untuk yang seterusnya mungkin saya akan sambung untuk macam mana tuan-tuan nak gabungkan inverter ni dengan solar charge controller yang berasingan. Dan untuk sistem 24 volt ni saya akan cari inverter yang baru. Kita akan buat balik sistem ni. Kita akan gunakan inverter hybrid juga yang 24 volt. Kalau dah ada inverter ni saya akan share juga video yang baru nanti. Jadi nampaknya sampai setakat ini saja untuk video kali ini. Jangan lupa like dan subscribe YouTube channel Aquaponik Malaysia. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.